In 3, 2, 1, action. Hai, saya Prabhakaran. Saya pemain defender Selangor. Saya nak jawab soalan Twitter. Dosa ke roti canai? Roti canai. Second favorite mamak, nasi kandar pelita. Sebenarnya awak punya kaki favorite sepak bola belah kanan atau kiri? Kedua-dua sama hidup. Belah kiri. Kanan tak banyak guna. Belah kiri. Fourth question, pernah bermain dengan Kyubin dan Park Yung Jun dekat Perlis. Pandai tak cakap bahasa Korea? Tak pandai. Duduk sekejap je dekat sana. Dia orang pun main sekejap je, 6 bulan je. So tak pandai sangat. Soalan nombor 5, siapa player Selangor paling kacak? Siapa lagi? Ini bukan soalan, ini saya lah. Siapa left back idola anda? David Alaba. Siapa yang selalu beri kata-kata motivasi sebelum perlawanan? Selalunya roommate saya nama Devon. So kita duduk satu bilik, so kita selalu cakap pasal game sebelum game dekat bilik, so dia bagi motivasi. Siapa lagi handsome, Amri Ayah atau Koi Satya? Takkan Koi Satya, Amri Ayah lah. Amri Ayah muda lagi. Kalau Koi Satya handsome, habis lah. Muda tak? Which place of prayer do you usually visit most often? Which place of prayer? Dia tak ada satu tempat saya pergi. So, every week saya pergi tempat-tempat lain. So, it's like that. Favorite song? Amalina. Tak banyak sangat dengar lagu. Tapi, just kalau nak relax, Amalina ke, Elicat ke, macam tu. Siapa best friend dekat dalam team? Sean. Dia mesti happy kalau dengar yang ni. Okay? Hai, kalau Proba tak jadi pemain bola sepak, Proba nak jadi apa? Saya selalu ingin nak jadi polis. Siapa roommate masa travel? Nama Devon. MU atau Liverpool? Liverpool. MU duduk nombor berapa? Liverpool duduk nombor berapa? Bagaimana perjalanan kerjaya anda? Ceritakan dari awal terlibat dengan bola sepak. Kiri saya start lepas sekolah umur 18 tahun, saya start dengan Proton FC. So daripada sana saya naik untuk Super League. So lepas Proton FC saya pergi ke Harimau Muda B for 1 year. Lepas tu saya datang ke President Cup Selangor 2011. So satu tahun saya main sini, saya pergi ke Sime Derby President Cup. Lepas tu saya promote ke Super League, main 5 tahun. Then saya pergi ke Perlis 6 bulan. Then saya berhijrah ke Felda untuk 1.5 tahun. Then saya datang ke Selangor. Okay. Thank you untuk soalan-soalan anda. Teruskan menyokong Selangor. Take Giants.